Kata nama am digunakan untuk menunjukkan manusia, benda, haiwan, tempat, tumbuhan secara umum. Contoh kata nama am bagi manusia ialah ibu, datuk, polis. Contoh kata nama am bagi benda ialah meja, akuarium, langsir. Contoh kata nama am bagi haiwan ialah itik, anjing, harimau. Contoh kata nama bagi tempat ialah sekolah, rumah, hospital. Contoh kata nama bagi tumbuhan ialah pokok, bunga, buluh. Murid-murid, kata nama am ditulis dengan menggunakan huruf kecil kecuali pada awal ayat.